Beg tangan wanita dipercayai milik Nur Farah Kartini Abdullah ditemukan dalam operasi pencarian bahan bukti yang dijalankan di Sungai Colak, Kampung Batu Perak pada Rabu. Perkara itu disahkan Ketua Polis Selangor, Dato' Hussein Omahan. Terdahulu, beliau memberitahu polis meneruskan operasi pencarian barang peribadi mangsa dan bahan bukti lain di Kampung Batu 4, Colak. Lokasi tersebut terletak kira-kira 20 minit daripada ladang kelapa sawit berdekatan Kampung Seri Kledang, Hulu Selangor yang menjadi kawasan pencarian bahan bukti sebelum ini. Pihaknya juga akan buat permohonan untuk lanjutkan tempoh reman terhadap suspek kes berkenaan. Ini kerana siasatan masih di peringkat awal dan banyak aspek perlu diselesaikan.